Bolehkah kita lagukan Al-Quran dengan gaya Hindustan atau lagu Melayu? Tak boleh. Quran bukan lagu lah. Nah, lagu-lagu orang makhluk ni boleh lah. Nah, kita nak buat style Bollywood, nak buat style hip hop tu, hal-hal lain tu. Ayat Quran, lagu, melagukan Quran ini maknanya mengenokkan suara seperti bacaan orang Arab. Nampak? Zayyinu aswatikum biluhunil Arabi. Hendaklah kamu hias akan suara-suara kamu dengan lagu-lagu Arab. Bukan lagu Arab lah kesek. Mana dengan suara orang Arab mengaji. Boleh pahala. Kalau Melayu ke, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu Melayu. Awak Arab sekarang, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Awak gitu. Nah, itu zayin itu. Hias suara. Faham? Ini bahan Hindustan tu. Tak keting, tak keting, tak keting. Tak boleh.